Okay, assalamualaikum guys dan salam sejahtera. Baik, kita ada komen daripada Norzila Syafi'i Shah. Saya tak pasti nak panggil tuan ke puan . Komennya, nak ambil PW1 dan PW2 macam mana? Saya bekerja di kilang sawit sebagai elektrikal. Okay, so saya boleh anggarkan tuan dah berpengalaman sebagai pendawai elektrik lah. Mungkin jaga maintenance kat sana dan sebagainya kan. Okay, so macam mana nak ambil, tuan ada dua pilihan. Sama ada secara full time ataupun part time. So dekat mana institusi dia, antaranya di IKM, IKBN, ILP, TMB ISAS dan juga ABM. So kalau katakan tuan single, belum berkahwin dan sebagainya, bolehlah ambil full time. So kalau kata tuan dah berkahwin, dah banyak komitmen kan, so tuan boleh ambil secara part time. So semasa zaman saya dulu, saya ambil di IKBN Alor Gajah, kompeten PW2. Kita akan ada kelas Sabtu dan Ahad sahaja. Kemudian ujian ST selalunya hari Rabu lah. So tuan boleh bertanyakan institut yang berdekatan dengan tuan. Tetapi kepada anda di luar sana, kalau nak ambil SKM, boleh roger je saya. So apa perbezaan antara SKM dengan kompeten? Kompeten PW2, PW4. Baik, untuk pengetahuan anda tuan-tuan, okey, kompetensi ataupun kompeten PW2, PW4 ni sebagai pendawai elektrik yang dikeluarkan oleh Suruhanjaya Tenaga, ST lah. So berbeza pula dengan SKM. SKM adalah sijil kemahiran Malaysia yang dikeluarkan oleh JPK, Jabatan Pembangunan Kemahiran. Okey, apa-apa Roger.